Stadium Darul Makmur untuk menyaksikan TM Piala Malaysia, pertembungan di antara Sri Pahang dengan pasukan Terengganu. Buka panggung TM Piala Malaysia dengan pertemuan East Coast Derby yang pastinya menarik setiap mata yang memandang, tidak kira di mana saja anda berada, tidak kira di Setiu atau Marang, di Temerloh atau Kuantan. Kesemuanya pasti memberikan pengamatan kepada kedua-dua pasukan yang akan membuka perlawanan dengan pasukan Sri Pahang ketika ini. Daripada kiri ke kanan, manakala pasukan Terengganu daripada kanan ke kiri akan menggerakkan perlawanan. Hidalgo bijak gerak kaki, mendapatkan David Rowley. Satu asakan awal yang cuba dilakukan Manuel Ott berhadapan dengan Hidalgo, meredakan sedikit tekanan. Azam cuba naik ke atas, cuba ditekan oleh Rodriguez, dihantar ke hadapan, dikejar oleh Kepa Sherman untuk pasukan Terengganu. Kepa Sherman, cantik gol pembukaan, tidak sampai satu minit Terengganu berada di hadapan. Ketajaman itulah Kepa Sherman. Kepa Sherman bijak pergerakan. Faisal Halim, Hidalgo ketika ini untuk Sri Pahang. Rodriguez meredakan sedikit kepadatan. Azam, gerak kaki daripada Azam diekori Manuel Ott, namun penguasaan kembali kepada pasukan Terengganu. Kepa Sherman dibebaskan Faisal Halim di sebelah kiri, ruangan yang cukup terbuka. Faisal Halim masuk ke dalam kawasan bahaya, tolakan dan peluang cantik. Terengganu sedang mengganas di Darul Makmur. Apa yang anda sedang tonton ini adalah satu perlawanan yang cukup-cukup epik untuk Terengganu. Semasa kepada Kepa Sherman, bijak Faisal masuk dalam kawasan bahaya. Masih lagi Faisal Halim, cantik. Satu roket yang dilepaskan oleh Faisal Halim. Pertunjukan daripada Faisal Halim. Pergerakan demi pergerakan yang disudahkan oleh Faisal Halim. Sujud syukur. Sekali lagi lihat Faisal Halim meliputi segenap penjuru padang dalam membantu pasukan. Manuel Ott, Kepa Sherman sudah naik ke atas, sungkitan yang baik. Kepa Sherman, masih lagi Kepa Sherman, peluang cantik. Terengganu sedang berpesta di Darul Makmur. Memasuki 50 minit, Kepa Sherman sekali lagi memberikan jarak kepada pasukan Terengganu. Memerlukan satu majlis 5 minit masa tambahan yang perlu digunakan Kepa Sherman. Masih lagi Kepa Sherman untuk Terengganu. Kepa Sherman, hat-trick hero untuk pasukan Terengganu. 3 jaringan sensasi pasukan Terengganu.